hasil daripada ramai pengikut aku ni mari sana. Fuakmu lah ada pelik lah. Kita kata kita lah dah. Daripada fuakmu lah ada uaknya. Pas lapis, lapis, pas lapis, lapis, pas lapis, lapis. Dia buat pelik tu baik dah. Akhir, jadi ramai orang turut belakang aku. Jadi ramai orang ikut aku. Maka aku ni, dengan sahabat ramai pengikut-pengikut tu. Aku ni berasa megah dan berasa kedebe dan berasa nak tepuk dada dapat umat-umat dulu. Tengok. Tengok dah. Berapa? Kerana ramai-ramai. Itu ke? Ha, ni nampak nak silap sikit ni. Nampak nak silap sikit kita ni dah. Silap tu mana weh? Kadang-kadang ada juga dalam kampung ni dah. Kita anak ramai. Anak ritanya 14. Nah. Lepas tu bila kita anak ramai duduk dalam kampung ni, kadang-kadang masyarakat pandai hina ke dia. Ah, silap besar tu weh. Silap besar tu. Ya tu anak ramai tu. Tak boleh buat pergi pun ya, pergi sikit tak cukup. Nah. Oi, ku tak boleh makan barang mah ya buat weh. Pasal apa? Riba duk riba nak semua. Tangan duk di punggung nak semua. Ada weh, orang duk kecek lagu tu ada dalam masyarakat kita ni. Ha tu jaga deh. Jadi kalulah kita gi kecek lagu tu, kita pandai hina kepada orang anak ramai teh. Dia panggil belagu dengan kanak Nabi. Nabi dia boleh tunjuk kedebe kepada orang-orang dulu kerana ramai orang turut belakang dia. Hasil daripada ramai orang turut belakang dia tu mari di mana? Mari daripada puak anak ramai tadi. Capung dengan anak tak ramai katik dah. Mari pada puak tu. Jadi akhirnya ramai orang turut Nabi. Maka Nabi kata, aku ni berasa bangga, aku ni berasa nak tepuk dada dengan orang-orang dulu. Puak Nabi Musa, puak Nabi Nuh, puak Nabi puak Nabi Idris, puak Nuh. Tak ramai pengikut dia. Tapi pengikut aku ni ramai. Ha, ramai itulah. Aku puasa megah, puasa hebat. Deh. Ini tak sah kata dah akhirat esok lah weh. Kita duduk kampung weh. Kita duduk kampung, orang tok kita jadi tok imeh. Lepas tu orang tanya, makmu berapa tok imeh lah ni? Dalam 1,000 pula ni. Apa satu lah orang nak becek Korea dia duduk takwi sangat tu. Dia takut kurai makmu dia weh. Jadi dia panggil berbangga dah. Tah dunia ni pun, bila orang duduk di bawah kawalan kita tu ramah, kita ada sifat kebanggaan dah. Nah. Lepas tu, dunia-dunia ni apa? Zillun zailun. Dalam kitab hikai kata, bayi yang sentiasa duduk nanti nak hilang. Nah. Itu dunia. Ada pun akhirat. Akhirat ni benda hak kekal. Hak tepat Nabi kita berasa bangganya di sana. Bila dia tengok ramai puak-puak mengikut dia ni, Allah, Nabi ni berasa, orang saya kata berasa pumcai. Deh. Sebab itulah hamba dah ajar, salah satu daripada kita niat nak menikah, ialah kita nak buat wi Nabi kita tu berasa berbangga hati dengan dia. Kena niat itu. Baru boleh follow. Kita nak heret benda haruf, we jadi sunnah. Nah, kita niat itu. Aku bini, aku belaki ni, nak wi Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam timbul sifat pumcai dengan aku. Mana? Aku boleh buat wi umat yang ramai. Hah, duduk situ. Nampak? Tu dia.